Okay, so uh, insyaAllah uh, betul itu adalah empat rukun utama dalam amal jama'i iaitu dasarkan ta'rif sendirilah, amal yang ditentukan oleh tanzim okay, mengikut manhaj tertentu untuk mencapai matlamat tertentu. Uh, jadi uh, insyaAllah dalam usrah tu sendiri pun kita ada matlamat kita yang tertentu eh, matlamat kita sendiri kan, contoh uh, apa matlamat kita buat masa sekarang kan kita nak kukuhkan ukuran antara satu usrah dan kita nak usaha untuk uh, untuk fahami orang lain kan Contoh macam kita rasa uh, Usramit kita ni uh, Tengah ada masalah So apa yang kita boleh Bantu kan Kalau orang tu macam nampak uh, Okay busy Rasa macam overwhelmed That week kan So mungkin kita boleh bantu Untuk Mungkin tolong Bentangkan bahan untuk dia Ataupun kita macam tak it lah kan Macam Mungkin uh, kita Minggu ni kita tolong dia Untuk bentangkan bahan Dan minggu depan dia ambil balik uh, Turn dia untuk bentangkan bahan So macam Mungkin benda benda tu Simple-simple kan Ataupun just Macam sesimple as, as uh, Bertanya khabar kan So uh, yang penting dalam manhaj, uh, dalam tanzim usrah tu sini, tanzim yang kecil usrah tu sini, kita ada usaha untuk mencapai matlamat kita iaitu uh, ukuah dan juga uh, sikah tu sendiri. So kena yakin yang macam tanzim yang besar-besar ni tak akan boleh bergerak kalau macam uh, kita yang tanzim kecil-kecil iaitu usrah ni sendiri tak ada ukuah dan sikah tu. Uh, jadi uh, untuk kita uh, bergerak menjayakan benda yang besar, semua tu bermula dengan benda kecil dulu. Jangan kita macam ambil enteng kan benda yang macam ala apa tu tak ya kisah lah pasal usrah ke kan kita macam aim untuk kita tengok apa projection jemaah ke tak kan benda tu semua tu kita akan boleh capai pun rasa ukuh rasa belonging tu amal jemaah. Kalau dalam usrah sini pun kita tak boleh nak rasa ukuh tu sendiri. Jadi buat masa sekarang Mungkin okay, kita susah untuk berikan gambaran macam apa benda uh, kerja tanzim besar-besar ni kan uh, tapi kita jangan-jangan fikir yang macam terlampau jauh kan. Sekarang fokus kita okay, mungkin uh, masih kita nak kukuhkan tanzim kecil kita iaitu mesra kita tu sendiri. Dan insya-Allah bila mana tanzim dalam kecil kita tu uh, dapat faham betul-betul konsep amal jama'i insya-Allah ia sangat memberi uh, input yang besar kepada tanzim yang besar tu. Kalau dalam gerakan jemaah tu Uh, setiap orang dalam tanzi-tanzi kecil ni kan ada uh, sikoh kepada jemaah, ada amal dia, amal dia dia willing untuk beramal dengan baik. So insya-Allah dia memberikan bantuan yang hebat kan kepada gerakan jemaah tu sendiri. Okay. So insya-Allah mungkin uh, poin kedua uh, lepas ni ni yang last lah. So nak share pasal uh, konsep tanzim ni sendiri. Okay, dalam tanzim ni dia ada lima konsep utamalah uh, uh ta'at, syura, istisyarah, istizan dan juga sil Ini adalah konsep dalam tanzim itu sendiri. Apa yang kita nak pentingkan dalam uh, organisasi itu. Okay. So, okay. so ta'at sendiri kan. Uh, bila mana tadi kita dah cakap kan uh, kalau amal jama'i ini dia adalah wajib. Uh, disebabkan atas dalilnya adalah dakwah tu wajib. So dakwah tu juga memerlukan uh, gerakan amal jama'i. So amal jama'i tu uh, dikira wajib. So kita perlu taat. Uh, kita ada kita patut ada macam rasa uh, rasa hendak taat kepada uh, amal jama'i yang kita berada sekarang. Okay. jadi um, tapi of course, taat yang pertama kita adalah kepada Allah dan juga Rasulullah dan juga selepas lepas tu kepada ulul amri selama mana mereka berpegang kepada marhash Allah. Jadi uh, kita kita ada rasa tak kepada tanzim sekarang kan. Tapi uh, selagi mana tanzim tu betul-betul membawa kepada Islam dan kepada dakwah dan tarbiyah yang sebenar selagi itulah kita meletakkan ketaatan. Tapi bila mana kita nampak okey ah uh, tanzim ni dah mula uh, macam bawa perkara yang pelik-pelik ke kan, bawa perkara bidah, maka kat situ ah uh, tidaklah wajib ketaatan kita kepada tanzim tu sebab tanzim tu sini nak membawa kepada Allah dan Rasulullah tapi once dia dah pergi jauh ataupun apa uh, tu pergi uh, bawa kepada perkara-perkara yang tidak uh, sepatutnya maka tidaklah berlaku wajib uh, taat untuk kita kepada tanzim tu kan Uh, so ta'ani penting juga kan uh, Saya nak kupasan contoh Kalau kat Malaysia Ada banyak je gerakan Islam Tapi macam yang uh, Macam uh, Buat aktiviti yang pelik-pelik tau Contoh macam uh, berzikir yang over Macam contoh tu kan Ada kat Sabah tu kan Macam yang dia uh, berzikir over sangat dekat Dekat kubur tu kan So benda tu benda yang macam uh, Horafat kan So bagaimana uh, Tapi kalau macam contoh orang tu Dia membabi buta je ta'an Dia akan rasa macam oh, Aku kena ni Kepada tanzim ni So aku kena ikut juga Apa yang Uh, ketua ni buat. So, walaupun orang tu buat khurafat, kerana orang tu percaya dengan ketaatan tu, dia akan buat juga benda khurafat. Uh, benda tu yang, yang akan jadi macam uh, masalahkan masalah kan kepada kita kan. So uh, that's why kita kena berhati-hati. Selagi mana kita, uh, benda tu berasaskan kepada Islam, selagi tu kita boleh follow. Tapi once dia dah tak berasaskan kepada Islam, uh, Janganlah kita follow kan. Bila mana dia bertentang dengan ajaran agama Allah kan. <coughs> Dan so, ni adalah tentang syura kan. Uh, ni saya sharekan pasal uh, dalil syura lah dalam contoh surah Asy-Syura ayat 38 dan orang-orang yang menerima seruan tu hanya dan mendirikan solat sedang urusan mereka diputuskan dengan mesyuarat antara mereka dan menafkahkan sebahagian rezeki yang kami berikan kepada mereka. Pasal surah Ali Imran, maka sesuatu rahmat dari Allah lah kamu berlaku lemah lembut kepada mereka. Sekiranya kamu boleh bersikap keras lagi berhati kasar, tentu mereka menjauhkan diri dari sekelilingmu dan maka itu maafkanlah mereka dan mensyarat dengan mereka dalam urusan itu. Kemudian bila kamu telah bulatkan tekad, maka tawakkallah kepada Allah. So, mungkin uh, okay, kita pernah dengar kan macam ada uh, ada ada orang pernah cakap, oh ada keberkatan dalam syura. So, uh, dekat sini nak kata dalam tanzim tu sendiri, Uh, berbincang tu ada satu perkara yang penting kan Syurah tu maksudnya macam kita berbincang kan Bermusyawarah Uh, jadi uh, uh, mungkin kita nak, nak capai sesuatu keputusan tu memang melalui jalan syurah yang panjang kan Macam Syed fikir, eh, ya, dah banyak kali syurah ni tak sampai-sampai lagi -sampai, ni jawapan yang betul kan Nak buat apa semua kan uh, Tapi insya Allah yakin lah dalam setiap syurah tu kan Dalam meeting kita tu kita letakkan kerabat yang kita kepada Allah kan So dari situ kita lah ada keberkatan dalam setiap perbincangan Sebab no one knows apa yang terbaik Tapi kita usaha untuk bagi idea-idea idea kita Uh, supaya syura tu uh, dapat membantu kan uh, uh, Tim kita membuat keputusan dengan baik Tapi above all kita yakin uh, Perbincangan kita tu uh, ada keberkatan daripada Allah kan So contoh lah hubungan ni Contoh hubungan suami isteri ke kan So kita kena ada communication kan uh, Walaupun macam uh, susah nak ada dengan komunikasi Ataupun oh, nak dapatkan keputusan tu susah kan Tapi yakinlah dalam komunikasi tu Ada dia punya keberkatan Sebab kita meletakkan diri kita macam Menjadi seorang yang mampu untuk mendengar nasihat orang lain Ataupun mendengar opini orang lain Dan kat situ menjadikan kita orang yang rendah hati So yang ketiga elemen tadi adalah istisyarah Istisyarah ni uh, adalah uh, maksudnya macam uh, Meminta pandangan lah So contoh um, tadi Syurah tu berbincang beramai-ramai kan So istisyarah ni macam contoh uh, kita sebagai contoh kita nak usrah hasna, So kita minta pandangan Hasnah secara personal kan. Uh, apa nak buat uh, kalau macam uh, ada benda ni, eh, nak buat usrah ni macam mana. So meminta pandangan. Ataupun kita meminta pandangan kepada syuruh lain. Dan lepas tu daripada lepas minta pandangan tu kita bawa poin-poin tu ke dalam syura. Ha, so uh, so kalau contohlah kita, kita meeting untuk tanzim ke kan meeting meeting uh, tentang anak usrah ke. So kalau kita ada rasa macam nak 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 minta pandangan orang lain, kita boleh minta pandangan orang lain tapi lepas tu kita bawa poin tu ke dalam syura. Jangan lepas uh, jangan pula lepas kita dah bersyura, dah dapat keputusan dan barulah orang tu macam oh, okay, okey, jap eh, nak minta pandangan kat syuyuh ni sekejaplah. Dan baru lepas tu oh, kita create syura baru pula. Ah ha, tak boleh. So macam dalam meeting tu dia perlu ada solid uh, solid apa tu reasoning and juga discussion uh, kalau kita nak bawa pandangan yang kita dah istisyarah dengan orang tu bawa semasa syura jangan kita macam ada uh, dah, dah, ada keputusan ni lepas tu kita nak pergi ubah balik kan itu akan memberikan kesusahan lah kepada syura tu sendiri kan okey So yang yeah, seterusnya adalah tentang istiqzan. Istiqzan ni uh, meminta izin. Uh, okay, minta izin ni adalah contoh macam kita um, dia konteksnya tak besar lah macam benda ni uh, kalau saya tersedak orang mungkin akan rasa macam berat kan macam ada orang rasa macam kita ya, takkanlah nak beli kereta pun nak minta izin dekat um, mak ayah mak usrah kan takkanlah macam nak beli rumah pun nak minta izin kan macam tu lah tapi actually uh, kalau macam ada orang saya pernah jumpa tu dia ni even memang nak nak beli kereta pun memang dia bincang dengan mak usrah lah dia, dan dia macam nak nak duduk mana pun dia bincang dengan mak usrah dia sebab dia yakin macam kalau dia berbincang ni mungkin akan memudahkan lagi penyusunan dia kan untuk macam dakwah dan tarbiyah tu dan dia juga yakin dengan minta izin ni dia akan lebih macam minta izin ni bukanlah macam just macam kita nak minta izin dan kita biarkan diri kita ni okey kena ikut je decision orang tu tak tapi actually macam kita ada open to discussion kita macam boleh macam kita boleh dapatkan input orang lain Dari sudut macam Apa yang benefits yang kita boleh buat kan Daripada sudut dakwah dan tarbiyah So contoh dalam konteks kontak usrah kan Kita tak dapat tak usrah So macam actually uh, By adab ni kita macam try untuk macam contact mak usrah Kita okay, cakap tak izin ni Tak dapat Tak dapat join usrah Ataupun tak dapat join uh, program ni Sebab ada hal-hal ni kan uh, Tapi uh, Maksudnya bukanlah benda tu macam Menjadi wajib kan Tapi dia akan membantu penyusunan uh, tanzim usrah tu sendiri. So kalau orang tu macam bagi tahu awal, awal kan uh, tak dapat join usrah. So nanti bolehlah macam uh, mak usrah okay, plan hari lain ke buat usrah ke ataupun plan macam uh, waktu lain ke kita buat program ni. Uh, macam tu lah kan. Supaya macam ada ada uh, ada apa tu? Ada uh, discussion yang baik dan juga Uh, ada benefits untuk orang-orang lain juga kan. So kalau contoh tu uh, tiba macam semua orang last minute bagi tahu oh tak dapat ni lah uh, sorry eh sorry eh macam just macam kita bagi tahu sorry macam last minute ke apa kan. Eh so, macam kita tak dapat menjalankan sesuatu uh, usrah tu ataupun program tu dengan baik kan sebab uh, semua orang tak dapat datang sekali kan ataupun macam semua orang macam tak dapat berkumpul sekali. So macam benda tu akan dan um, nanti memberikan uh, ada side effect yang lain kan. uh, orang ni tak dapat lagi program ni Nanti orang ni dah faham dah program ni macam itulah lebih kurang kan. so minta izin ni dia macam konteks besar lah macam bukan just sekadar macam um, minta izin tak dapat tahu ke tak kan tapi kalau once kita dah berada lama ni kita akan faham yang minta izin ni adalah uh, kita memberikan ruang discussion So uh, dalam dalil ada juga dua kisah utamalah tentang istiqzah ni. Satu dalam perang tabuk iaitu kan ada tiga orang sahabat kan tak pergi ke uh, join perang tabuk which is macam masa tu event tu menyebabkan Allah sangat murka dan Allah sangat marah. Dan lepas tu sahabat-sahabat ni Ka'ab, Murarah dan juga Hilal ni uh, dia diasingkan daripada sahabat lain, dia solitkan, dipulaukan dan dia tak boleh bersama dengan isteri selama 40 hari tapi lepas tu lepas uh, apa tu mereka sendiri pun dah um, memohon taubat kan dan Allah pun beri keampunan dan selepas berjalan seperti biasalah mereka pun bersahabat seperti biasa tapi Allah tekankan dalam dalam surah um, An-Nur ayat 62 tu Orang mukmin yang orang beriman kepada Allah Dan Rasulnya Dan apabila mereka berada bersama-sama dengan dia Dan bersama-sama Mereka meminta izin kepadanya Sungguh orang meminta izin kepadamu Muhammad Mereka itulah orang yang benar-benar beriman kepada Allah Dan Rasulnya So waktu tu memang uh, Rasulullah uh, Tengah plan kan uh, Nak buat Kira-kira uh, nak buat satu jenis semua kan Tapi in the end macam orang-orang yang terpercaya ni Tak dapat datang tanpa memberikan Apa-apa uh, sebab yang Daripada awal kan So benda tu telah menyebabkan strategi dakwah tu macam jadi susah kan. Hmm tapi uh, Allah memberikan pengajaranlah melalui kisah ni bahawa macam meminta izin ni adalah satu yang macam penting untuk kita melaksanakan strategi dakwah tu. Jadi kalau macam contoh one day nanti kalau waktu macam uh, agama Islam ni sedang dikecam kan dakwah dan tarbiah sedang dikecam, kalau ada semua orang buat rasa macam ah oh, tak payahlah aku, aku tak payah bagi tahu dia lah, aku sekata aku lah nak buat apa kan, tak boleh Benda tu akan menyebabkan kesan dakwah yang sangat penting kan So uh, Begitu juga dalam kisah Nabi Sulaiman kan dalam burung hut-hut tu uh, Bila mana Nabi Sulaiman panggil Semua uh, haiwan Uh, dia tengok eh burung tak ada kan Lepas tu uh, Nabi Sulaiman kata Mengapa aku tidak melihat hud-hud Apakah ia telah masuk ke tahadil Pasti akan aku hukum dengan hukuman berat Atau aku sembelih ia Kecuali ia datang kepada aku dengan alasan jelas Lepas tu hud-hud oh, pun datang Aku dah Hud-hud uh, bawa berita lain lah kan dia dia, dia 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 nak cerita something pula Yang apa info dia dapat Tapi kira event dia adalah Dia tak meminta izin pun kepada Nabi Sulaiman Dia nak pergi somewhere tu Which masa tu Nabi Sulaiman pun macam Uh, mungkin tengah nak buat nak buat strategi kan uh, tapi tu uh, dia punya askar tak ada. Jadi begitulah pentingnya kat sini elemen istizan ni untuk kita uh, biasakan diri bukanlah kita nak macam nak, nak kena diri kita dikontrol tapi just macam kita minta izin tu supaya macam kita yakin oh bila kita ada istizan ni kita open to discussion dan benda tu akan memudahkan lagi strategi dakwah tu sendiri. <tuh> dan seterusnya elemen terakhir iaitu sirwa Sewa Hazar ni maksudnya macam uh, Terang-terangan dan juga berahsia lah kan uh, Pernah dengar kan Sewa Hazar macam Okay, okay ni kena seal ni, kena seal ni, kena rahsiakan ni So uh, dalam uh, amal jama'i ni Ada perkara yang memang kita kena Buat secara terang-terangan Supaya orang nampak, orang tahu Apa nilai Islam yang sebenar yang uh, Patutnya ada kan uh, Tapi ada juga strategi dakwah yang perlu kita rahsiakan So dekat situ Uh, kita kena tahu konsep kat mana uh, sempadan yang kita perlu macam expose, dekat mana juga yang kita perlu macam uh, rahsiakan. So, uh, contohlah kan macam dulu-dulu, uh, waktu belum, belum fasa yang terbuka lagi kan, uh, macam Uh, ada anak-anak ni macam nak pergi usrah macam ayah macam tak bagi kan sebab so, dulu-dulu macam mak ayah selalu macam ada rasa oh nanti orang join usrah ni dia akan macam berubah kan macam jadi orang arkam ke pakai pudah ke lepas tu macam tak nak balik rumah ke so parents selalu yeah. yeah. takut benda tu kan so tak salah pun parents untuk yeah. takut benda tu sebab dia takutlah anak dia join benda-benda yang pelik-pelik ataupun huraf kan tapi uh, dekat situ masa tu uh, kira okay, ramailah macam anak-anak ni terpaksa macam merahsiakan uh, dia nak pergi mana ke So dekat situ mungkin kita rasa macam strategi dakwah Tapi saya kita fikir balik Actually kita boleh je macam try untuk discuss Dengan parents macam cakap oh, Okay kita tengah join program ni Macam program ni buat apa-buat apa kan So uh, ada stermen yang macam kita kena uh, Bincang dan juga macam exposekan sedikit untuk orang faham Tapi strategi dakwah tu Okay siapa bawa usrah siapa ni Siapa bawa usrah siapa ni Tak adalah kita sampai berlukan ceritakan kepada Mak ayah kita kan Macam itu adalah macam strategi Sir uh, Wahazar uh, Tanzim tu sendiri kan So uh, benda ni macam lagi berat lah Benda tu siruah azal ni adalah macam benda yang uh, Kalau kita makin lama Kita akan dapat nampak kan Tapi buat masa sekarang uh, Apa yang berlaku dalam musrah tu pasti pun Kita macam kena jaga siruah azal Dalam tanzim musrah tu sendiri okay. uh, Jadi um, insya Allah ni dah nak sampai ke akhiran lah okay. So in the end Kita uh, kena Kena tahu uh, yang Tanzim ni, uh, amal jama'i ni perlu ada rabaniah dia, perlu ada syumul dia dan perlu berdiri atas dia sendiri kan. Contoh gerakan gerakan kita perlu macam memang tidak bersangkut baut dengan benda-benda lain kan. politik is different thing tapi gerakan amal jawab ini kita reserve untuk membawa dakwah dan tarbiyah kan dan uh, dan gerakan jamaah itu sendiri pula berwawasan dan elakkan khilaf. Jadi kalau boleh kita nak elakkan fitnah kan kepada uh, gerakan amal jamaah kita. So bayangkan kalau macam gerakan macam jamaah kita ni uh, di fitnah kan uh, orang nampak teruk kan orang nampak buruk macam mana uh, kita nak sampaikan Islam kalau once uh, orang dari luar dah nampak macam teruknya amal jamaah itu sendiri kan. So dekat situlah pentingnya untuk kita memahami ciri-ciri prinsip dia supaya uh, kita dapat menjadi Uh, batu bata yang menjaga prinsip-prinsip uh, amal jama'i itu sendiri. Sebab amal jama'i ini penting untuk membawa gerakan dakwah dan tarbiyah. Tapi bila kita tak jaga tu boleh mendatangkan kemuslihatan ataupun mendatangkan fitnah, itu yang bahaya kan. So uh, <coughs> insyaAllah dan seterusnya uh, intimat dan walak ni bila mana kita ada penggabungan diri dengan tanzim dan uh, tak setia kepada tanzim tu sendirilah jadi itu adalah elemen terakhirlah untuk a uh, amal jemaah ini which macam like, in the end kita nak ada uh, penggabungan diri kita kepada a uh, amal jemaah itu untuk untuk memudahkan urusan kita dan urusan uh, jemaah tu membawa dakwah tarbiyah kan. A uh, dakwah tarbiyah ni memerlukan manusia. So kalau manusia tu dia tak nak bergerak dengan tanzim dia nak bergerak seorang kan, macam mana kita nak memastikan kelangsungan dakwah yang tersusun, macam ayat asal as tadi surah surah yang ayat keempat uh, ayat ke kan Allah nak barisan yang tersusun Allah nak ada orang yang memikirkan strategi, Allah nak ada orang yang macam tahu untuk menolak uh, fitnah macam mana kan, so benda-benda ni bukan difikir oleh seorang sahaja benda, -benda ni memerlukan ramai sangat orang, dan insyaAllah kita yakin kita uh, usaha untuk menjadi salah seorang yang boleh membantu ataupun melibatkan diri kan dalam uh, gerakan amal jamaah ini. Dan uh, kita berjanji tak setia kepada Tanzim <coughs> supaya kita dapat memudahkan lagi urusan uh, strategi dakwah tu. Okay. Yeah. So insyaAllah kita back to our batu balik. So bagaimana batu-batu itu -batu di, disusun, uh, dia uh, nak menjadi barisan yang rapi, first dia memang perlukan simen. Simen kita iaitu ukuah dan juga sikuah. So benda lah akan membantu sangat-sangat asal -sangat, menjadi asas yang kukuh kepada kita punya amal jama'i kan? So kalau kita tak ada ukuah ni, rasa ukuah ni memang kita akan rasa macam kita bergerak dalam train yang macam tak ada hala tuju. Macam uh, kenapa lah aku nak kena macam kawangan dia ni ke kan, kenalan dia ni kan. Kenapa lah aku nak kena care pasal orang ni kan. Kita kita masuk kadang-kadang ada orang yang macam rasa macam susah kan untuk berkawan dengan orang. Ada orang macam rasa susah kan untuk macam dia faham orang tu. Tapi actually macam kita boleh letakkan usaha kita untuk Uh, memahami orang lain Atas sasar ukuh dan juga Untuk kita uh, usaha untuk mendapatkan Rasa sikuh itu sendiri uh, Jadi um, InsyaAllah walaupun macam ini Benda yang macam ini, benda besar uh, Tapi uh, kita Kalau kita boleh faham daripada sudut kecil Maka kita ambil sudut itu dulu Kalau kita dah boleh faham grab Daripada sudut besar Kita boleh uh, faham daripada sudut besar Tapi above all It's all about our application dan juga macam mana kita nak manifest our kefahaman tu uh, pada waktu ruang semasa dan keadaan semasa itu sendiri. Okay, insyaallah. So, um, Allah alamkan. Uh, so, insyaallah, uh, apa macam mana ini uh, bukanlah masuk macam okay kita kena okay, uh, kita kena serius juga kan uh, dalam tanzim kita kan kalau kita macam main-main nanti habislah tanzim tu jangan kita rasa down atau rasa negatif macam tu kan kadang ada rasa macam oh nanti aku dah jadi pelambat kepada gerakan dakwah tu tak we, kita tak boleh fikir macam tu kita kena rasa always uh, thing positive that uh, this gerakan memerlukan kita sebagai manusia yang berusaha untuk menggerakkan gerakan dakwah dan tabiah walaupun kita banyak silap, banyak banyak dosa, tapi cik Tarbiyah ni membersihkan. Ni kat just stuck So Tarbiyah ni adalah membersihkan kan. kita join usah dan join uh, program adalah dengan harapan uh, Allah melihat kita sebagai salah satu usaha untuk membersihkan diri, membersihkan dosa dan uh, membantu kita untuk menjadi orang yang lebih baik kan. Itu yang itu yang kita nak kan. Dan insyaAllah uh, seterusnya bila kita ada rasa macam tu, rasa uh, adanya Allah dengan kita, benda tu akan memandu kita dalam setiap perlakuan. Uh, so insyaAllah lah, uh, tu sahaja untuk sharing hari ni. Kalau ada apa-apa soalan ke, boleh, boleh, ni lah boleh bagi tahu juga. Okay, razakillah khair Kak Aing. Penyampaian selama sejam eh, Insya insyaAllah berkaitan dengan uh, amal jama'in. Jadi eh uh, satu benda yang khas nak sendiri kot macam terasa tadi. Hmm, jangan sampai bila mana apa, bila mana gerakan amal jemaah itu difitnah. Maksudnya kita tak jaga elemen-elemen dalam amal jemaah itu. Akhirnya bila gerakan kita tu difitnah macam mana kan? Macam mana kita nak selamatkan? Nah, ha, jadi sebab itulah pentingnya untuk kita menjaga prinsip-prinsip dalam um, prinsip-prinsip mm, dalam gerakan amal jamaah itu sendiri. Okay? Sebab prioriti ni kita nampak kan sekarang kan maksudnya mm, contohnya macam um, tak tahu asal tak terbayang contoh lain kecuali politik sekarang ni kita nampak parti-parti tu sebenarnya parti-parti politik tu semua asal ni sangat-sangat baik kan tujuan dia sangat baik even struktur awal itu baik tapi disebabkan uh, mungkin orang-orang dekat dalam politik tu tidak menjaga konsep-konsep amal jemaah itu dan akhirnya sekarang tu polit parti parti tu kita melihat sangat macam P. kenapa teruk sangat eh kenapa tak ada uh, kenapa macam um, dah tersasar jauh lah. sebab mungkin lah orang orang dalam politik tu ataupun dalam parti tu tidak menjaga istilah um, elemen dalam uh, amal amal jamaah tadi ini yani amal tanzim manhaj dan matlamat dan mungkin mereka uh, bila dah ada tu mereka tidak mempunyai matlamat yang sama orang ni nak nak dapatkan kepentingan yang ini, orang ni nak matlamat yang ini dan akhirnya uh, amal jama'i itu sendiri tidak mencapai tujuan asalnya, tidak memenuhilah macam mana yang ke Ain sampai ke tadi. Dalam tanzim itu sendiri ada ta'at, syurah, istisyarah, istiqzan, ada sir hazarnya, ada benda yang kita kena rahsiakan, ada benda yang kita boleh tunjukkan kepada orang ramai. Kan? Jadi benda-benda perkara seperti itulah yang kita kena jaga dan pelihara. InsyaAllah. Jadi jazakilah khair banyak-banyak untuk Kak okay, Ain. kerana spend masa pagi-pagi bersama-sama dengan kami. Uh, Kak Silmi dengan Ain ni ada apa-apa soalan untuk diutarakan? Aini sekarang dalam Tanzim France ke? Ha, ha Sebenarnya sharing Kak tadi menarik sangatlah bagi Aini sebab so, um, selama ni Ainda tahu bila ni masuk Tanzim start masuk uh, Adif, Syuruh, Fran semua tu ini baru tahu words-words yang kita orang guna lah macam Tanzim, Manhaj apa semua macam baru belajar vocab dia satu-satu kan baru faham sikit-sikit. Selama ni uh -huh. Aini ingat benda ni macam just oh kita guna vocab je kot just okay tanzim tu ialah organisasi okay kita tukar words Arab sikit kot macam tu namanya ni tahu macam tu dan tak pernah tahu sebenarnya semua ni empat-empat uh, ni ialah komponen amal jama'i so macam hari ni wow dapat ilmu-ilmu baru Amin. Alhamdulillah Bolehlah boleh diaplikasikan dan boleh kongsikanlah juga dengan ta ahli tanzim yang ta lain insyaAllah Good luck Arif <laughs> Semoga arif tentang France <laughs> Okay, insyaAllah Kak Silmi Silmi masih mendengar eh Okay, insyaAllah Kan um... Kak, Kak Silmi ada nak cakap apa-apa Tak, tak, tak <clears throat> Okay uh, Jazakillah, sekali lagi Untuk Kak Ain dan terima kasih juga untuk Aini dan Kak Sini yang bersama dengan kita sampai ke akhir ini insyaAllah. Uh, untuk hari ini kita akan simpanlah recording ni dan nanti insyaAllah Kak Ain boleh sharekan. Okay. Kak Ain nanti Asnaf sharekan apa? Slide kalau ada. Kan? Okay. Uh -huh. Slide. Uh, InsyaAllah recording pun nanti Asna akan share dalam grup insyaAllah. Uh, jadi kalau tak ada apa-apa soalan. Um, Kak Ain nak dulu ke? Boleh juga. Okay, jadi jazakilah khair kepada Kak Ain. InsyaAllah uh, ada Zaki. Kita jumpa di Sweden. Tak di Sweden, di Malaysia. InsyaAllah. Tak di Malaysia. Kita pun datang Sweden. <laughs> Kat <Kek> Stockholm. <setokong. laughs> okay, bila dah hantar roja je. InsyaAllah. Okay, jazakilah. Uh, so, uh, insyaAllah kita harapkan apa yang kita share tadi pun beri manfaat lah kepada diri kita sendiri dan juga kepada kita semua yang mendengar. Uh, so, insyaAllah saya, -saya doakanlah eh. InsyaAllah. InsyaAllah. Okay. Jazakilah air. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay. Uh, jadi, begitulah uh, sesi untuk kita berkaitan dengan amal jama'i. InsyaAllah. Hmm. Okay, kita ada 8 minit lagi sebelum pukul 10. Hari ah, ini pukul 8 kan. Okay, uh, insyaAllah. Um, jadi, uh, tujuan eh, tujuan kenapa khas nak memilih untuk menyampaikan amal macam ini adalah kerana uh, melihat kepentingan ataupun keperluan kepada setiap daripada kita okay, contoh ini dalam arifnya keistilmi dalam keadaan di Turkinya di iman ni kan, iman Turkinya uh, dan ahli-ahli uh, lain lah yang maksudnya perlunya mereka untuk bersama-sama perlunya kita kita untuk bersama-sama dalam uh, tanzim di negara masing-masing untuk menggerakkan dakwah oh, tarbiyah di negara masing-masing walaupun kita bukan dekat dekat di bukan berada di Malaysia eh, bukan berada dalam wakil kira ma masyarakatnya faham Islam eh, apatah lagi kita sekarang ni contoh kalau kat France kat Turki walaupun Turki negara Islam tapi keadaan sekeliling itu tidaklah menggambarkan Islam yang se sepenuhnya ah kan? maksudnya masih lagi perlukan tenaga kita uh, a kerja kita untuk menyampaikan Islam itu kepada orang sekeliling. Okey jadi um, semoga bermanfaatlah penyampaian itu tadi dan memberi sedikit uh, at least kita dapat ambil satu benda untuk dipraktikkan ah uh, ya maksudnya seperti jam tadi elemen elemen Istisyarah istizah taat, syurah, semua-semua tu kan. sangat pentinglah dalam amal jami ataupun sesuatu organisasi itu. Okay. Uh, sebelum kita mengakhiri, uh, kita buka lah kepada sesi khadoya ataupun perkongsian apa-apa yang nak dikongsikan within untuk bulan bulan baru ni ke untuk sepanjang seminggu daripada usrah kita yang lepas ke apa-apa yang nak dikongsikan Aini ini sekarang intern week berapa? Tak ingat dah. Hmm, tak, tak, ingat. <laughs> uh, dah um, dua bulan apa minggu. Uh, dah dekat separuh lah, dah dah separuh. Hmm, dekat separuh. So uh, berbaki lagi dua bulan. Okay. Hmm. Satu benda menarik yang akan ini dapat minggu depan, insya insyaAllah kalau tak ada hal. Yang akan dapat uh, apa residence permit tu finally. <laughs> se uh, setahun hidup tanpa benda tu kat sini uh, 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 uh. Faham? So Dia boleh balik Malaysia lah kan Dengan ada resident Insya tu InsyaAllah kalau dapat benda tu Tapi tu lah bayar dia mahal juga And dia macam kat sini ada orang Dapat terus sampai habis belajar 2-3 tahun Duration habis belajar lah Ada orang dia dapat setahun je So I